Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh So kita mulakan kuliah kita pada uh, pagi ini So kita akan fokus kepada pengiraan uh, Hardy Cross Method tapi sebelum itu kita buat sedikit revision berkenaan dengan minor loss, major loss dan beberapa term yang kita selalu gunakan sebelum ini uh, supaya uh, apa awak dapat apa, ingat semula lah apa yang uh, telah awak belajar dalam fluid 1 dan fluid 2 Okay pertama uh, berkenaan dengan uh, Slide ini saya nak uh, ingatkan awak kembali berkenaan dengan uh, major loss sebenarnya Kerana kita akan cuba untuk meringkaskan pengiraan major loss Okay uh, kemudian uh, saya juga ingin uh, uh, Memberi uh, uh, Pendapat yang mana berkongsi bahawa Di dalam uh, reality kalau anda kata awak berkhidmat di dalam uh, Apa syarikat air ke Syabas ke SAG dan sebagainya Mereka tidak menggunakan terms uh, major loss, minor loss dan sebagainya Mereka lebih prefer uh, menggunakan terms Pressure drop yang ini Okey, kerana pressure drop adalah melambangkan losses sesuatu pipe uh, Yang digunakan di dalam uh, pekerjaan lah dalam engineering Jadi, uh, kenapa kita panggil pressure drop? Kerana kita beranggapan sekiranya kita ada pipe Aa, a dan B katakan kita ada satu pipe yang menghubungkan point A dan point B. Okey secara aa, realitinya pipe yang digunakan oleh aa, syarikat SAJ dan sebagainya adalah size-size yang tertentu sahaja. Maksudnya dia bukanlah so in indah a nak buat custom made aa, diameter sekejap, apa sekejap besar, sekejap kecil dan sebagainya. So awak pun boleh nampak gelok air ke tang? pipe air yang dipasang tu adalah standard size. Oleh itu pertama uh, dia adalah standard maknanya ukuran telah ditetapkan. Kedua diameternya adalah besar. Okey berbanding dengan uh, pipe PVC yang kita boleh beli daripada hardware tu maknanya relatif di terlalu besar. Okey dan menyebabkan uh, apa nama tu uh, aliran akan menjadi turbulent sebenarnya. Yang itu kita akan lihat pada slide uh, uh, kuliah yang lagi satu. eh, Maknanya uh, slide uh, yang lagi satu. So, oleh oleh kerana kita beranggapan bahawa uh, diameter akan sentiasa sama. Oleh itu, kita mengatakan velocity juga akan sama. Oleh itu, di dalam Bernoulli equation, kita ada term velocity di sini. Oleh itu, kita boleh cancelkan nilai velocity ini. Kerana kita dapati bahawa... Uh, Velocity adalah sama. Kemudian uh, memang betul bentuk muka bumi akan ada apa tinggi naik, tinggi naik tetapi selalunya saya pun pernah berbincang dengan mereka, bukanlah maknanya sekadar apa yang saya tahu uh, uh, selalunya mereka beranggapan bahawa pemasangan pipe dan sebagainya ni berada pada level yang sama mungkin 1-2 meter tu adalah berbeza tetapi Uh, di dalam jaringan pipe maknanya dalam sistem pipe yang kita belajar dalam bab ni lebih kepada uh, jaringan pipe yang uh, menghubungkan antara satu tangki air yang besar di taman perumahan dengan tangki perumahan yang lain. Okay, so yang itu kita akan uh, pergi uh, dalam uh, membicarakan tentang perkara tersebut. Oleh itu kita dapati bahawa leveling dia level dia adalah lebih kurang sama. Oleh itu kita boleh beranggapan bahawa nilai Z juga di sini adalah constant ataupun kosong maksudnya dia berada pada level yang sama oleh itu uh, equation yang tinggal hanyalah kita kata P1 over Rho G sama juga dengan P2 over Rho G dicampurkan dengan losses okay. losses di sini saya rasa awak, uh, awak ingat kita ada major loss dan kita ada minor loss so ru, rumus untuk major loss uh, saya harap awak ingat semula kita ada F L over D Okay, L over D V square over 2 G sementara rumus untuk minor loss ialah K V square over 2 G okay, yang ini yang kita pernah belajar Okay, so kemudian oleh kerana rumus ini uh, telah uh, menjadi Uh, seperti ini Oleh itu kita boleh ringkaskan Iaitu kita boleh menulis Sebagai PA Tolak PB Over Rho G Adalah sama dengan Losses okay, Jadi untuk memudahkan uh, uh, Apa uh, Pengiraan Selalunya uh, mereka yang terlibat dalam uh, uh, Apa Syarikat air dan sebagainya akan mengatakan Pressure drop Maknanya pengurangan pressure daripada satu point ke satu point ada, akan melambangkan berkenaan dengan losses yang dialami oleh sistem pipe tersebut. Okay, jadi maknanya kalau awak tanya major loss, minor loss mungkin dia orang uh, agak uh, tak biasa menggunakan. So, dia orang akan cak, uh, cakap hanya pressure drop daripada satu point ke satu point. Dan pressure drop ini selalunya dia akan apa? Dia akan hina awak dengan cara pressure drop uh, untuk every berapa ratus meter. Atau uh, maknanya kalau kita ada point kat sini panjang pump air tu, uh, apa nama tu, pipe air disambung-sambung. Jadi, mungkin dia cakap untuk setiap 10 meter, okay, pressure drop dia mungkin 10 kilopascal. Jadi, maksudnya kalau pipe tu ada 30 meter, so pressure drop dia akan jadi 30 pascal. Jadi, dia orang akan... Uh, pihak engineer air akan memantau apakah tekanan yang ada pada sesuatu uh, pipe dan sekiranya tekanan tersebut uh, berkurang mengikut uh, standard mereka, so mereka terpaksa buat something yang paling common uh, kita boleh cakap ialah mungkin mereka terpaksa letakkan lagi satu pump house, dia akan buat lagi satu tangki untuk make sure tekanan air kembali tinggi Okay, itu sebenarnya kita kata basic idea lah berkenaan dengan uh, pipe network di dalam air okay. so kemudian uh, saya nak tekankan lagi berkenaan dengan uh, losses yang ada di sini kita akan fokus kepada major loss so major loss uh, saya rasa awak pun dah boleh uh, ingat semula major loss kita akan refer kepada rumus F L over D b square over 2g. So jadi saya harap awak dapat ingat yang ini di mana di dalam fluid mekanik 1 F di sini kita akan mengira dengan menggunakan dengan melihat Moody chart. Okey, so yang ni saya harap uh, awak ingat. So jadi uh, Moody chart ni sebelum kita kira ada dua elemen yang awak kena cari dulu. Pertama kita perlu mengira apakah Reynolds number dan kedua kita perlu mengira apakah relative roughness iaitu epsilon over d diameter pi. Okey. Reynolds ni Reynolds number ni dia reflect apa? Dia ingin mengetahui velocity sebenarnya iaitu kita ingin tahu halaju tersebut laju atau tidak. Okey, dia dia akan penentuan uh, lamina atau turbulent dan uh, epsilon over d ni dia lebih kepada kita nak tahu adakah lamina atau turbulent kita tu Uh, memang purely uh, disebabkan oleh velocity Atau akan ada perubahan disebabkan oleh roughness Maksudnya Kalau dia bergerak Mungkin renot number dia adalah sekitar uh, Katakan uh, seribu Jadi awak ingat lamina Sebab kita hanya mengira berdasarkan velocity dan uh, diameter Ter, eh, uh, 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 Velocity dan diameter Kerana rumus dia adalah rho VD over mu Okay Tetapi uh, Okay Mungkin kekasaran pipe tersebut menyebabkan berlakunya turbulen yang besar dan sekaligus akan uh, memberi apa, kesan terhadap geseran ataupun kesan terhadap nilai uh, F ini. Okay. Itu yang terpaksa kita mengira dua parameter. Okay. Uh, Moody chart itu sebenarnya dibuat berdasarkan equation ini. Okay, equation yang diperkenalkan oleh Colebrook dan White uh, equation, cuma uh, equation ini dia lebih kepada penyelesaian ni adalah menggunakan kaedah trial and error. Kerana kalau awak tengok kita ada square root f ni ada dua tempat kita tak boleh nak bawa dia ke left hand side sahaja, kerana dia susah nak nak, nak pisahkan nilai dia. So jadi uh, equation ni ada dua-dua tu. Uh, nilai f tu di kiri dan kanan so kita terpaksa buat try and error untuk masukkan perkara ni dan uh, ia telah berjaya di, direngkaskan dalam bentuk carta oleh moody oleh itu terjadilah moody chart seperti ini so jadi kalau kita tengok moody chart seperti ini kita imbas balik uh, pembelajaran kita yang lepas selalunya kita akan terpaksa kita akan perlu mengira renot number di bahagian paksi x dalam masa yang sama kita perlu tentukan apakah apa nama tu relative roughness dengan menggunakan idea epsilon over D untuk kita mendapatkan nilai friction factor di sini. Okay so caranya contoh kalau kita uh, mengira kita dapati bahawa uh, aliran kita adalah 10 kuasa 5 dan pipe kita uh, contohnya kita dapat kosong kosong-kosong jadi apa yang perlu buat kita kena tentukan garisan 0.001 dan kita akan mencari titik per, pertemuan per, dengan root number yang kita ada oleh itu barulah kita boleh mengira nilai f dia adalah di sini. So jadi nilai f dia mungkin sekitar 0.022. Okey yang ini. Okey, so kemudian kita kata Apabila velocity berubah, Reynold number juga berubah kerana kita lihat rumus di sini adalah rho v d over mu. So contohnya kalau katakan a uh, had laju kita sekarang ini menjadi 10 kuasa 6. So kalau kita tarik garisan tersebut, titik persilangannya di sini dan kita dapati bahawa uh, friction F dia telah berkurang menjadi 0.020 sahaja. Okey, oleh itu di dalam fluid mekanik satu kita akan mengatakan bahawa nilai velocity akan mempengaruhi pengiraan major loss dan minor loss kerana jika velocity berubah dalam keadaan pipe tidak berubah tetapi nilai F juga akan berubah. Okey, itu yang kita belajar dalam fluid satu. Tetapi di dalam tajuk ini kita kata kita ingin melihat situasi yang lebih besar, kita akan melihat satu sistem pipe yang uh, diguna pakai di perumahan dan sebagainya. Oleh itu, sistem tersebut menggunakan pipe yang berdiameter besar. Okey, kerana di dalam fleet satu kita akan lebih kepada sistem pipe yang ada tangki dan hanya ada pipe seperti ini. Okey, dan kita anggap pipe Uh, apa nama tu sistem uh, yang dipakai itu masih lagi kecil ataupun kita akan menggunakan losses dan sebagainya untuk sebuah bangunan apa yang berlaku di kilang uh, di rumah kita okey so jadi maknanya diameter pipe tidak dah begitu besar jika kita comparekan dengan apa diameter pipe yang syarikat air guna untuk mengalirkan air daripada satu taman ke satu taman daripada empangan dan sebagainya Okay. jadi sekiranya kita melihat apa yang berlaku uh, apabila air di, dipindahkan ke melalui dalam skala yang besar kita dapati bahawa sebenarnya velocity bukanlah lagi satu perkara yang penting itu sebab kalau awak berbual dengan apa nama tu orang SAJ ke orang yang uh, kerja bahagian air mungkin awak sendiri bekerja bahagian air kita kata kita akan lebih kepada menggunakan flow flow rate kadar alih Okay, mereka boleh mengira velocity tetapi berpaksikan kepada kadar alir flow rate. mereka ada flow meter mereka boleh tahu flow meter uh, baca uh, nilai daripada flow meter But kita boleh mengira kadar alir dengan cara eh kita boleh mengira velocity dengan cara eh uh, Q sama juga dengan A times B. So maksudnya mereka tahu kadar alir, mereka bahagikan dengan cross-sectional uh, area, dia boleh dapat velocity. Tetapi bermaksud maksud bahawa bukanlah velocity itu adalah perkara utama yang perlu dibuat. Okay, lagi satu perkara yang uh, saya ingin kongsikan di sini ialah So apabila diameter telah besar dan kita pun boleh imagine bahawa pipe yang digunakan oleh syarikat air mempunyai kekasan yang yang besar berbandingkan berbanding dengan pipe PVC yang selalu kita guna untuk sambungan air di rumah dan sebagainya. Oleh itu dia akan menghasilkan relative roughness yang agak besar juga sebenarnya. Okey yang ini. Okey, so jadi apa yang berlaku? Kemudian kita dapati bahawa oleh kerana diameter besar, dia akan mempengaruhi renal number menyebabkan uh, kita boleh uh, mengatakan aliran yang berlaku di situ sebenarnya adalah complete turbulence okay. kerana di dalam fluid 1 fluid 2 ketika kita mengira uh, major loss minor loss kita lebih kepada di dalam region yang ini maksudnya turbulent mungkin turbulent okay, tetapi di awal-awal peringkat turbulent so, kita akan mengira di dalam area yang ini kerana area yang ini kita kata dia uh, lebih, lebih dalam keadaan common yang kita nampak di sebuah bangunan, kita punya sambungan pipe di dalam eksperimen rig kita. So, maknanya uh, dia turbulent juga tetapi mak maksudnya di peringkat awal turbulent. Okay. So, kenapa apa beza kawasan yang saya tandakan ini dengan kawasan yang ini? Bezanya ialah ni awak kena faham kenapa kita berbincang uh, berkenaan dengan perkara ini. Okey, contohnya kita ada had laju 10 kuasa 5. Okey. Dan uh, pipe yang kita gunakan diameter kita besar mungkin 1 meter, okey, mungkin 0.8, 1.2 meter kalau awak tengok uh, apa saluran air itu agak agak besar. Okey. So kalau katakan uh, kita ingin mengira apakah friction factor untuk had laju 10.5 ni. Dan kita anggaplah apa nama tu Haa uh, pipe kita besar lah 0.005 katakan So kalau kita lukis garisan di sini Dia akan bertemu di sini Okay so and then dia akan memberi satu nilai Okay nilai dia mungkin 0.032 Okay So tetapi keadaan uh, apa Hal laju mungkin berubah Mungkin menjadi 10 kuasa 6 Mungkin jadi 10 kuasa 7 dan sebagainya So kalau anda kata 10 kuasa 6 Kalau kita naikkan di sini dia akan duduk di sini dan titik persilangan dia akan lebih menjadi di sini. Okey itu dia menurun sedikit kosong kosong tiga kosong. Okey tetapi apabila sepuluh kuasa tujuh di sini oh dia berada pada aras yang sama juga oleh itu nilai dia masih lagi kosong kosong tiga dan kosong lapan di sini akan menghasilkan nilai juga yang sama iaitu kosong kosong tiga. Oleh itu membawa maksud sekiranya uh, diameter pipe dah semakin besar. Hat laju pun dah semakin tinggi. Awak kena imagine pipe uh, yang mengalirkan air daripada uh, satu tempat ke satu tempat yang lain itu uh, besar. Oleh itu hat laju dia akan lebih tinggi daripada apa yang pernah kita yang yang kita alami di apa sistem uh, uh, pengairan ataupun sistem uh, air yang ada dalam rumah atau sesuatu bangunan. Oleh itu, hal laju yang tinggi selalunya akan menghasilkan renot lama yang tinggi. Oh, jadi maknanya mungkin halaju uh, hal laju adalah di sekitar nombor yang di belakang ini. Okay, tetapi kita akan lihat bahawa pertambahan hal laju tidak akan mengubah nilai F. Maknanya F semakin laju, semakin laju, semakin laju. Kita kata nilai F akan menjadi semakin constant iaitu sekitar 0.030. Okey, jadi orang nampak eh. Oleh itu, Okay. ini ni saya jangan lompatlah sebab awak dah uh, okay, tak apalah saya saya, berhenti, uh, saya ulang di sini. Okay. Oleh itu uh, di dalam kajian ataupun pengiraan yang melibatkan apa uh, had laju yang tinggi, diameter yang besar dan sebagainya kita boleh beranggapan bahawa losses sebenarnya ditulis F L over D V square over 2G oleh itu kita beranggapan bahawa nilai F di sini juga sebenarnya adalah constant. Maknanya kita tak perlu cari, kita fixkan pada satu nilai pun boleh. Kerana seperti yang saya tunjukkan tadi walaupun had laju berubah-ubah tetapi nilai F masih lagi sama. L dengan D akan menjadi constant juga. Seperti yang saya katakan uh, pipe yang digunakan untuk jaringan pipe daripada satu tempat ke satu tempat selalunya adalah hanya beberapa jenis maknanya uh, diameter dia pun tak banyak uh, berubah mungkin kalau 0.6 0.6 sahaja dan uh, panjang dia adalah bergantung kepada jarak yang tertentu cuma a uh, kadang-kadang seperti yang saya terangkan sebelum ini losses ini dia akan re, uh, refer ataupun dia akan uh, tukar terms dia menjadi pressure drop dan selalunya pengiraan pressure drop ini dikira berdasarkan panjang sesuatu. Maksudnya setiap 10 meter berapa pressure drop dan sebagainya. Okay, jadi awak boleh nampak dia dah, dah semakin uh, uh, kita kita cuba memudahkan pengiraan untuk major loss uh, tersebut. Okay, oleh itu okay, jadi uh, mereka berpendapat bahawa adalah baiknya sekiranya kita boleh constantkan semua sekali ni. Maknanya F, L over D ni tak payah nak kira satu-satu. Kita constantkan menjadi satu Ah, uh, penumpu tu menjadi satu nilai. Okey. Okey, jadi uh, kita akan melihat cara untuk kita constantkan nilai F, L, D dan seterusnya. Okey, tapi sebelum tu kita tengok, uh, saya ingatkan aja uh, nota ni awak boleh download. Satu perkara lagi, sekiranya aliran tersebut adalah totally ataupun fully lamina, okey, awak boleh mengira nilai F dengan menggunakan rumus 64 over Reynolds number. Tapi jaranglah keadaan ini kita boleh uh, dapat dalam engineering kerana uh, selalunya aliran di dalam uh, engineering akan menjadi uh, turbulent. Lamina tetap uh, ada okay, tetapi uh, secara aplikasinya sukar untuk kita jumpa. Okey yang ini beberapa contoh saya apa skip je lah sebab saya rasa awak dah boleh apa nama tu awak dah boleh faham kita dah belajar dalam flip 1 flip 2 uh, kemudian di dalam nota yang ini dia lebih kepada saya perkenalkan awak beberapa equation lain untuk mengira losses kita tidak akan bincangkan perkara ini sekadar untuk uh, memastikan kalau awak terjumpa tidaklah awak rasa tak pernah belajar atau sebagainya. Antaranya ialah Hazen William. Okay, caranya sama, ada rumus tetapi kita me perlu uh, memasukkan nilai constant C ni, Hazen William Factor. So sama aja kalau awak guna Darcy, kita kena tengok, kita kena cari F di dalam Moody chart kalau Hazen William kita kita tengok Hazen Hazen William factor okey yang ini ada british unit yang ini untuk apa SI unit so biasa okey yang ini contoh-contoh uh, Hazen William factor okey yang ini Manning equation okey kita dah jumpa Manning equation di dalam uh, tajuk open channel okey so ada british ada SI units okey ni minor loss okey uh, saya skip ya uh, di dalam tu saya beri Okey, yang ini yang uh, kita nak tumpukan berkenaan dengan simplification of major loss calculation. Okey, maksudnya ialah seperti yang saya terangkan tadi, nilai F L over D V square over 2G kita dapati bahawa nilai F sebenarnya bukanlah pemboleh ubah ataupun berubah-ubah kerana pada satu ketika selepas aliran mencapai uh, had laju yang tertentu kita dapati bahawa nilai F masih akan sentiasa sama. Okey, So jadi macam mana cara ubah dia? Ialah seperti yang ditunjukkan di dalam uh, slide ni. Pertama kita tahu bahawa losses boleh dikira dengan F L over L over D V square over 2G. Okay. Dan seperti saya terangkan juga sebelum ini mereka lebih suka untuk menggunakan flow rate. Kerana apa? Alat yang mereka gunakan adalah flow meter. Alat yang uh, sedia terpasang di dalam sistem pipe tu adalah flow flow meter. Jadi mereka akan dapat flow rate. Jadi mereka boleh saja nak tukarkan kepada velocity kerana kita ada rumus Q sama dengan AV. Okey, tetapi apa uh, nama tu mereka lebih prefer dengan penggunaan flow rate. Jadi apa yang uh, mereka perlu buat, mereka kena ubah sebutan V ni. Okey, kita kena ubah kepada bentuk Q. Jadi awak pun boleh tahu kita substitute dengan Q sama dengan AV, kita boleh dapat A kuasa 2 sama juga dengan 16Q kuasa 2 per pi kuasa 2 D kuasa 4. So jadi apa yang kita perlu buat dengan V kuasa 2 ini kita masukkan di dalam sebutan ini. Okey jadi yang ni awak pun boleh nampak kita substitute di dalam ini. Oleh itu dia akan menjadi losses, oh dia akan jadi yang ini eh. So losses sama juga dengan F L over D kuasa 5 darab 16 per 2 G pi kuasa 2. Dan kita ada Q kuasa 2. Okay. Di sini kita akan dapati uh, kita akan dapati bahawa 16 2 G pi square adalah constant. Okay. Nilai F pun kita kata okay constant. So nilai diameter dengan L, okay diameter for sure constant tetapi nilai L mungkin berubah-ubah ada yang panjang dan ada yang pendek tetapi seperti yang saya terangkan tadi selalunya losses kita akan kira berdasarkan certain length maksudnya untuk setiap 100 meter untuk setiap 10 meter dan sebagainya maknanya contohnya kalau losses adalah 2 meter untuk setiap 10 meter jadi kalau katakan a uh, pipe awak tu 100 meter So awak darab lah 10, so losen 2 meter darab 10, losen dia akan menjadi 20 meter. Okay, itu yang dimaksudkan. Jadi mereka beranggapan bahawa nilai L juga adalah constant. Oleh itu, semua sekali nilai ini kita anggap adalah constant, tidak berubah untuk satu-satu pipe. Oleh itu, kita convert nilai ini untuk sebagai huruf K. Jadi awak kena imagine bahawa nilai K di sini adalah constant Uh, untuk uh, satu rumus baharu yang akan kita gunakan, bukan uh, apa nama tu nilai friction coefficient, uh, friction factor untuk minor loss. Jadi yang saya katakan minor loss pun ada juga k, iaitu um, minor loss minor katakan sama juga dengan k v square over 2g. Uh, okay, so nilai k di sini adalah ber berbeza dengan nilai k yang kita gunakan yang ini. Oleh itu secara ringkasnya kita boleh menulis seperti yang ditunjukkan di dalam slide. Kita boleh menulis seperti ini. Di mana losses sekarang ini kita simplify pengiraannya kepada K Q kuasa 2. Okay, nilai K di sini okay, ada ada ketika kita boleh uh, ada ketika nilai K diberi dalam soalan. Nilai K mungkin diberi 1200, nilai K mungkin diberi 2, 1, 2 ke berapa dan sebagainya. So gunalah nilai K tersebut. Okey, ada ketika mungkin soalan tersebut dia akan beri okey F sama dengan berapa, L sama dengan berapa, D sama dengan berapa. So awak kiralah sendiri dengan menggunakan rumus ini. Okey, boleh faham eh sampai ini? So jadi maknanya bermula uh, dalam topik dua ni sebenarnya dalam chapter dua sebenarnya kita akan fokus kepada penggunaan losses sama juga dengan K Q kuasa dua. Okay, yang ini saya harap awak dapat alert tentang uh, rumus uh, apa losses sama dengan K Q kuasa dua. Okay. Okay, so kemudian kita nak lihat uh, pipe disambung dengan pelbagai cara. Okey, tetapi boleh diringkaskan kepada series pipe dan juga parallel pipe. Okey, beza antara series dan parallel pipe ialah okey, ini kita fokus kepada series dulu. Series dia akan lebih kepada dia akan bersambung daripada satu pipe dengan pipe yang lain. Kemungkinan akan berubah diameter dan sebagainya. So awak pun boleh alert apabila berubah diameter, velocity juga akan berubah. So uh, selalunya kalau had laju, uh, apa nama tu diameter kecil, had laju akan menjadi semakin tinggi. Okay, jadi apa yang boleh kita faham daripada series ni, series pipe ialah kadar alir yang melalui setiap section, maknanya section A, section B, section C adalah sama. Kerana kita perlu imagine bahawa conservation of mass dipatuhi, uh, continuity equation dipatuhi. Oleh itu, kadar alir yang masuk pada A akan sama dengan kadar alih pada B, akan sama dengan kadar, kadar alih pada C. Oleh itu, ini adalah rumus yang boleh kita tulis. Maknanya Q sama dengan QA campur QB campur QC. Okay. Okay. Dan losses dia macam mana? Losses, uh, awak pun faham, losses adalah resistant. Jadi apabila dia lalu dekat kawasan A, Okay, dia akan, dia terpaksa overcome friction bahagian A. Bila dia lalu kepada bahagian B, dia kena overcome friction bahagian B dan dia lalu bahagian C, dia kena overcome friction bahagian C. Oleh itu, total friction, saya buat tanda sigma tu, total losses adalah hasil campur ketiga-tiga bahagian. Maknanya losses A, campur losses B, campur losses C. Oleh itu, kita boleh dapat equation yang ini. Okay. So, maknanya kita boleh campurkan saja nilai K. So, kita boleh dapat total losses sama juga dengan KA campur KB campur KC Q kuasa 2. Okay. Ini yang uh, saya harap awak dapat. Ingat. Okay, seterusnya. Okay, uh, sekiranya kita apa, Uh, ada sambungan pipe yang satu lagi Iaitu parallel pipe okay. So parallel pipe ni saya rasa uh, Awak pun boleh nampak Apabila pipe itu seolah-olah disusun secara selari okay. uh, First awak kena imagine bahawa Parallel ini akan ber, Berasal daripada satu input Dan dia akan kembali semula kepada satu output So ini adalah input katakan So ini adalah input ini adalah output. Okey, jadi first idea yang awak kena ingat ialah total kadar alih untuk input adalah sama dengan total kadar alih pada output. Okey, yang itu. Kerana kita kata kalau dia masuk 5 liter, so dia kena keluar 5 liter. Okey, tetapi apabila kita fokus, kita tengok kepada apa yang berlaku dalam setiap cabang dan setiap branch ni kita dapati bahawa total input sebenarnya telah dibahagikan kepada tiga cabang. Oleh itu, kadar alih pada input okay, adalah sama dengan kadar alih satu campurkan dengan kadar alih dua, campurkan dengan kadar alih tiga. Okay, ini yang awak kena faham di dalam uh, rumus ini. Okay. Dan uh, berkenaan dengan losses, kita kata kita tak boleh nak campur loss. Loser satu, loser dua, loser tiga kerana air, tidak semua air melalui satu, tidak semua air melalui dua dan tidak semua air melalui tiga. So, uh, direngkaskan di sini, uh, kita akan membuat pengiraan bahawa uh, losses pada satu adalah sama dengan losses pada dua dan adalah sama dengan losses pada tiga. Kerana pada kebiasaannya apabila kita menyambung uh, parallel pipe ni, selalunya kita akan membahagikan kepada uh, diameter yang hampir sama. Walaupun uh, sebab ini kita lebih reflect kepada apa? Lebih reflect kepada sistem pipe uh, yang besar lah, maksudnya yang SAG pasang. Okay, dia bukan uh, apa nama tu? dia bukan sistem pipe yang kita buat dekat rumah kejap kita nak besar kejap kan terlalu kecil dan sebagainya so dia bukan uh, yang yang itulah di mana sistem pipe yang itu besar jadi kita kata jarang uh, sini diameter dia uh, katakan uh, 0.3 meter yang sana terlalu dibesarkan okay, yang itu uh, jaranglah berlaku sebenarnya oleh itu kita boleh beranggapan bahawa losses yang di uh, yang melalui Uh, branch uh, cabang 1 cabang 2 dan cabang 3 kita kata adalah sama. So ini uh, penyataan yang perlu awak tahu. Oleh itu oleh itu diringkaskan cerita okey rumus untuk mengira total losses ataupun total k di dalam keadaan parallel rumusnya adalah nilai ini. So awak pun boleh tengok nota di atas awak boleh nampak bahawa uh, daripada hasil campuran Q1, Q2, Q3 kita boleh dapat uh, HL uh, H1 over K1 square root campur, campur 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 and then kita kata kita boleh selesaikan uh, apa nama tu uh, kita boleh selesaikan menjadi 1 per K dan sebagainya Okay, so rumus yang ini mungkin ada silap sikit. Dia bukan HL over K3. Dia katanya H1 per K1, H2 per K2, H3 per K3. Okay. So yang itu eh. So jadi uh, yang ini. Cuma yang awak kena alert ialah rumus ini dia hanya menunjukkan separuh jalan saja. Dia ada satu per punca K sama dengan satu per punca K satu. Satu per punca K dua campurkan dengan satu per punca K tiga. So awak akan masukkan nilai selalunya akan keluarlah kosong satu tujuh katakan. So awak kena ingat kosong satu tujuh ialah nilai untuk 1 per punca k okey 1 per punca k sahaja tetapi di dalam equation yang akan kita gunakan k eh, uh, losses sama juga dengan k q kuasa 2 kita perlu me, uh, memasukkan nilai k bukan nilai 1 per punca k jadi awak kena do something untuk dapatkan nilai k sama dengan berapa baru awak boleh masukkan di dalam equation ini. Okey, uh, kebanyakan kesilapan pelajar dia dah just kira uh, kira je dengan menggunakan equation then dia gunakan 0.17 di dalam equation yang ini. So jawapan akan salah sepenuhnya.